Seramai 340 pelajar di Dewan Undangan Negeri Dun Pejaras yang memperoleh keputusan cemerlang sijil pelajaran Malaysia SPM 2022 menerima pengiktirafan pada Majlis Anugerah Pelajar Cemerlang semalam. Exco Generasi Muda Muhammad Khairuddin Osman berkata, pelajar terlibat adalah daripada 6 sekolah iaitu Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Sierra Mas, SMK Bukit Gading, SMK Bandar Baru Sungai Buloh dan SMK Pejaras. Selain itu, penganugerahan tersebut turut diterima pelajar daripada SMK Bukit Rahman Putra dan SMK Saujana Utama serta Rumah Kasih Harmoni Pejaras. Khairuddin yang juga penyandang Dun Pejaras menyampaikan sijil penghargaan dan wang tunai RM200 sumbangan kerajaan negeri kepada pelajar terpilih. Di kalangan dalam malam ini, ada seorang pelajar yang terbaik di kalangan terbaik yang peroleh 9A plus, iaitu saudara kita daripada Bukit Rahman Putra. Jadi apa yang menarik di sini, saya nak highlight di sini bahawa ada 3 pelajar daripada rumah anak yatim, rumah perlindungan anak yatim yang telah mendapat antara 5 dengan 9A. Dan kesemuanya kita telah bagi sumbangan sebanyak RM200 daripada kerajaan negeri, dan saya berdoa terus supaya program ini dapat dikekalkan dengan skala yang lebih besar dan mudah-mudahan ia menjadi motivasi daripada kerajaan kepada pelajar-pelajar kita dan adik-adik kita di masa hadapan.